ada, sebenarnya kita ada 28 bangunan di sini. Tapi yang paling utamanya ialah infrastruktur. So infrastruktur kita disiapkan berperingkat-peringkat. So, infrastruktur untuk bangunan-bangunan yang telah siap, dan menyokong pendudukan di sini. Jadi kita punya infrastruktur dalaman, kita ada dua tahap infrastruktur. Satu dalaman 70 hektar ni, kita insyaAllah kita akan siapkan pada suku pertama tahun 2022.